Dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun baru ini kita akan berbincang berkenaan dengan nama Allah Subhanahu wa taala yang baru. Dan kita akan berbincang pada kesempatan kali ini berkenaan dengan nama Allah Al-Khabir. Secara bahasa, Al-Khabir bermakna diambil daripada kalimat khabar. Jadi Allah Subhanahu wa taala Al-Khabir diambil daripada kalimat Al-Khabar. Khabar bermakna berita, bermakna maklumat, bermakna pengetahuan, dan bermakna bahawa sesiapa yang mengetahui khabar dan berita tentang sesuatu, maknanya dia telah khabir berkenaan dengan sesuatu tersebut. Kata Imam Al-Ghazali, pada asalnya secara amnya kalimat Al-Khabir dekat maknanya dengan kalimat Al-Alim. Allah Subhanahu wa taala Al-Alim, kita sudah berbincang, yaitu Allah Subhanahu wa taala yang bermakna Maha mengetahui. Khabir juga bermakna Maha mengetahui, sebab diambil daripada kalimat khabar. Maknanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui berita berkenaan dan maklumat berkenaan dengan objek tertentu. Akan tetapi perbezaan antara Al-Alim dengan Al-Khabir adalah, kata Imam Al-Ghazali, walakin al-ilmu idza udhifa ila al-khafaya al-batinah summiya khabiran summiya khubratan wa summiya sahibuha khabiran. Kalau sesuatu ilmu disandarkan berkenaan dengan perkara-perkara yang tersembunyi, perkara-perkara yang sangat halus, perkara-perkara yang tertutup daripada kebanyakan orang ramai, maka pengetahuan kita berkenaan dengan perkara tersebut disebut sebagai khubrah, dan orang yang mengetahuinya disebut sebagai khabir. Jadi perbezaan antara Al-Alim dengan Al-Khabir adalah, alim mengetahui sesuatu, mengetahui tentang sifat-sifat ataupun khasiat sesuatu objek. Akan tetapi khabir lebih dalam daripada itu. Dia mengetahui berkenaan dengan apa sebenarnya yang menjadikan sesuatu tersebut menjadi seperti itu, dan apa yang sebenarnya terdapat di sebalik sesuatu itu. Untuk contohnya lah tuan-tuan, pengetahuan kita berkenaan dengan politik yang kita sembang di kedai kopi itu setiap malam, itu namanya pengetahuan am saja. Kita punya ilmu lah berkenaan dengan perkara itu. That's why kita komen kan, kita condemn, dan kita analyze dengan kemampuan kita sendiri. Itu namanya ilmu kita. Kita punya ilmu berkenaan dengan perkara tersebut. Akan tetapi ilmu kita berkenaan dengan perkara itu sangat cetek sekali. Kalaupun kita boleh bercakap tentang benda tersebut, pengetahuan kita hanya berkenaan dengan perkara-perkara am yang berkaitan dengan zahir fenomena tersebut. Akan tetapi apabila seorang pakar bercakap tentang benda yang sama yang kita cakapkan tu, yang kita sembangkan tu, kita akan nampak perbezaan antara ucapan kita dengan ucapan dia, yaitu dia lebih dalam lagi. Dia lebih tahu berkenaan dengan perkara tersebut dan juga perkara-perkara yang ada di sebalik perkara tersebut. Apa rahsia-rahsia yang orang ramai tak tahu, dia tahu. Apa yang sebenarnya berlaku kronologinya dari awal sampai akhir, dia tahu. Jadi komen kita hanyalah berasaskan misalkan tulisan di akhbar saja. Itu pengetahuan kita berkenaan dengan fenomena tersebut. Akan tetapi pengetahuan seorang expert dan pakar, dia bukan hanya mengetahui apa yang terdapat di dalam dada-dada akhbar,
Bahkan dia juga mengetahui apa yang sebenarnya berlaku di dada-dada tokoh-tokoh yang disebut di dalam akhbar tersebut. Paham kata paham kata? Perbezaan antara pengetahuan kita berkenaan dengan objek tertentu sangat cetek sekali. Tapi pengetahuan seorang expert, pakar, sangat dalam. Dan perbezaannya adalah dia tahu perkara-perkara yang sangat halus berkenaan dengan objek tersebut yang kita tak tahu. Dan expert ni dalam bahasa Arab modern sekarang disebut sebagai khabir. Kalau kita sebut saya si fulan expert berkenaan dengan hal ehwal kereta, kita sebut dia sebagai khabir berkenaan dengan kereta. Haji Karim tanyalah semua berkenaan dengan air, dia tahu. Air teh jadi kan, saya tahu air teh jadi kopi sama air. Tahu Haji Karim semua benda-benda berkenaan dengan air dia tahu. Maknanya beliau expert dalam air tersebut. Justru kalau kita cakap tentang benda yang kita bincangkan ini hanya cetek saja, hanya tahu pengetahuan saja berkenaan dengan benda tersebut, jangan berani-berani cakap di depan expert. Malu kita. Nampak betul, awak cuma tahu sikit saja. You cuma tahu pengetahuan zahir saja. Saya sudah menyelam. Bukan cuma menyelam, diving saya dalam sampai ke dasar. To the bottom, dia cakap. Saya sudah tahu sampai ke dasar-dasar perkara ni. You jangan cakap saya tentang perkara ni lah. Saya sudah tahu lebih daripada awak. Itu namanya khabir. Maknanya khabir bukan hanya tahu perkara di zahir dan luaran satu fenomena, sama ada fenomena sosial, sama ada berkenaan dengan objek tertentu, sama ada dengan alam, sains dan lain sebagainya, maka ini disebut sebagai khabir, yang apabila dia telah mengetahui secara mendalam, tahu secara detail, tahu secara apa yang di sebalik fenomena tersebut. Ini namanya khabir. Kata Imam Ibnul Qayyim, al-khabir alladzi intaha ilmuhu ila al-ihatati bi bawatinil asya' wa khafayaha. Al-khabir, Allah Subhanahu wa taala al-khabir maknanya adalah yaitu Allah Subhanahu wa taala yang ilmu pengetahuan Allah Subhanahu wa taala berkenaan dengan objek-objek, berkenaan dengan makhluk-makhluk, berkenaan dengan amal perbuatan kita, berkenaan dengan segala sesuatu. Ilmu tersebut mencakupi hingga kepada bawatinil asya', benda-benda yang paling batin sekalipun, yang paling dalam sekalipun. Wa khafayaha, juga bukan hanya mengetahui yang paling dalam, yang paling di sebalik benda tersebut, bahkan juga Allah mengetahui perkara yang paling halus dan paling detail berkenaan dengan benda ini. Bagaimana Allah tak tahu? Allah yang cipta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Tidakkah Allah yang menciptakan tahu berkenaan dengan makhluk yang dia ciptakan? Tentulah Allah sangat expert berkenaan dengan segala sesuatu, sebab Allah yang ciptakan benda itu. Allah juga yang telah membuat benda tersebut, memberikan kekuatan baginya untuk bekerja, memberikan setiap khasiat yang terdapat dalam benda tersebut, dan memberikan segala sesuatu yang dimiliki oleh benda tersebut. Justru Allah paling tahu berkenaan dengan khabir, berkenaan dengan benda-benda ataupun peristiwa-peristiwa yang berlaku di atas muka bumi ini. Apabila kita merujuk, jadi kita sudah tahu tuan-tuan perbezaan antara al-alim dan juga al-khabir, dan kita sudah mengetahui apa yang dimaksudkan dengan nama yang sangat indah ini. Allah Subhanahu wa taala mengetahui, bukan hanya tahu tentang, bukan hanya kenal satu persatu, tapi juga Allah mengetahui apa yang terdapat di dalam sesuatu tersebut. Kalau kita kan tuan-tuan dalam satu majlis ini saja, sebagian kita kenal dengan sebagian kita tak kenal. Itu pun kita sifat al-alim tak lepas lagi.
Yang kita kenal pun, saya kenal nama saja Ustaz. Dia duduk di manapun saya tak tahu. Alim kita pun masih tak lepas lagi. Kalaupun kita tahu orang tersebut, tahu rumahnya, mungkin kita tak tahu apa kerja dia. Nah, ini pun masih zahir saja. Ini masih tampakkan luaran saja. Itu pun kita masih tak tahu lagi. Kalaupun kita kenal nama dia, tahu tempat tinggal dia, tahu pekerjaan dia, kita masih belum tahu. Kita tak pernah menyelami kejiwaan dia, sifat-sifat dia macam mana, kita masih tak tahu lagi. Yang kita tahu, saya suka sembang sama dia, duduk di kedai kopi, kita suka nasi lemak yang sama, kita suka minum kopi yang sama. Kalau saya order roti canai, dia pun order roti canai, saya tahu lah apa yang dia makan. Itu cuma zahir saja. Bahkan kita, pengetahuan kita berkenaan dengan istri kita pun kadang hanya zahir saja, tak sampai menyelami hatinya, memahami sifatnya dan lain sebagainya. Akan tapi Allah Subhanahu wa taala, pengetahuannya apabila berkaitan dengan objek-objek tertentu, maka pengetahuan Allah sangat dalam. Jangankan nama, jangankan sifat, tapi juga apa yang terdapat di dalam setiap apa yang di sebalik dan di dalam benda tersebut. Apa yang sebenarnya berlaku pada benda ini dan bagaimana dia memiliki sifat-sifat tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila kita merujuk kepada ayat-ayat suci Al-Quran dan coba kita perhatikan bagaimana sifat, bagaimana kalimat Al-Khabir ini digunakan di dalam Al-Quran, maka ada beberapa bentuk tertentu. Saya melihat antara lain sifat Al-Khabir dikaitkan kepada beberapa perkara. Yang pertama, sifat Al-Khabir dikaitkan kepada amalan manusia. Antara lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman berkenaan dengan amalan sedekah yang dilakukan oleh manusia. Dalam surah Al-Baqarah ayat 271, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, in tubdus sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Jadi digunakan kalimat khabir sebagai penutup ayat ini. Ayat ini berbincang tentang apa? Berbincang tentang amalan kita, yaitu salah satunya sedekah. Kata Allah Subhanahu wa taala, in tubdus sadaqati fa ni'mahi. Kalau engkau ingin menzahirkan sedekah, maka itu pun baik. Jadi kita nak bagi sedekah kepada orang, di hadapan orang lain, di hadapan orang ramai, kita bagi sedekah atau bagi zakat, boleh ke tak boleh? Kata Allah, fa ni'mahi, boleh. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Akan tetapi kalau engkau sembunyikan amalan tersebut, tidak dizahirkan kepada media, tak ada jurnalis yang nampak kita bagi sedekah, atau wartawan yang menceritakan, mereport perbuatan kita tersebut, kalau engkau sembunyikan lalu engkau berikan kepada fakir miskin, fa huwa khairul lakum, ini yang lebih baik untukmu. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, dan perbuatan tersebut pun akan menghapuskan banyak daripada dosa-dosamu. Jadi di sini ada dua perkara. Sedekah boleh dilaksanakan secara terang-terangan, secara expose, ataupun dilakukan secara tertutup. Tak ada yang tahu melainkan kita saja. Kita berikan kepada fakir miskin. Kata Allah, dua-dua baik, tapi yang disembunyikan ini lebih baik. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah Maha khabir berkenaan dengan apa yang engkau lakukan. Apa maknanya tuan-tuan? Maknanya adalah kalau engkau sembunyikan pun Allah tahu. Kalau engkau sembunyikan pun amalan tersebut Allah tahu. Kenapa? Sebab Allah khabir. Allah bukan cuma tengok apa yang engkau lakukan,
Allah juga tengok apa yang engkau niatkan. Jadi kalau berkaitan khabir ini berkaitan dengan amal perbuatan manusia, berkaitan dengan amal ibadah yang dilakukan oleh manusia, maknanya adalah Allah nak bagi tahu kita bahwa Allah tahu bukan hanya apa yang engkau lakukan, Allah juga tahu apa intention awak apabila melakukan perkara tersebut, apa motif kita berkenaan dengan perkara tersebut, dan bagaimana kita melakukan perkara tersebut, sama ada terang-terangan ataupun tertutup. Jadi Allah khabir. Dan kalau kita tengok lagi, khabir ni sangat banyak digunakan apabila berkaitan dengan amalan kita. Tadi yang tadi kita bincangkan dalam yang dibaca dalam surah solat subuh tadi pun khabir digunakan berapa kali dalam surah Al-Mujadilah. Antara lain, ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Kalau ini berkaitan dengan perintah Nabi, perintah ayat Al-Quran kepada para sahabat, apabila kita duduk lalu penuh satu majlis, lalu dikatakan tafassahu, bagi ruang untuk orang lain datang, maksudnya kita berdesak-desakan pun bagilah ruang. Jangan sampai kita ambil tempat sendiri dan tak bagi tempat pada orang lain. Lalu diakhiri ayat tersebut dengan wallahu khabirun bima ta'malun. Allah tahu dan khabir berkenaan dengan amal yang engkau lakukan. Maknanya engkau melakukan apapun Allah nampak, walaupun sedikit, bahkan apa yang engkau niatkan dengan amalan tersebut Allah tahu. Sebab sebagian amalan, tuan-tuan, kata para ulama, antara Ibnu Rajab Al-Hanbali, beliau mengatakan qad takunu al-jawarihu ta'i'ah wal qalbu 'as. Seringkali seringkali tubuh kita melakukan ibadah, akan tetapi hati kita melakukan maksiat. Macam mana tuh? Tubuh beribadah tapi hati bermaksiat. Ini sering berlaku, kata Ibnu Rajab. Tubuh kita nampak sangat tengah memberi sedekah, nampak beribadah kan, akan tetapi hati bermaksiat. Maknanya kita memberikan sedekah ni bukan untuk ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, akan tapi kita melakukan perkara ni untuk riya. Riya adalah satu maksiat. Dia bukan memberikan pahala, malah memberikan dosa. Atau kita melakukan ibadah, solat misalkan, tapi hati merasa ujub, itu pun tubuh beribadah, hati bermaksiat. Lalu kemudian pelbagai niat-niat yang lain. Tubuh kita tengah melakukan tawaf, sa'i, dan melaksanakan semua manasik haji, nampak tengah beribadah, tapi ingat kita dapat pahala daripada ibadah tersebut kalau hati tidak ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, akan tapi ibadah tersebut kita niatkan bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Tak, Allah tahu perkara tersebut. Orang lain nampak kita telah balik haji, panggil kita Pak Haji, akan tapi Allah yang tahu sama ada haji tersebut memberikan pahala atau mabrur, ataukah haji tersebut tidak bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Justru Allah selalu kaitkan antara amal yang kita lakukan dengan khabirun bima ta'malun. Allah Maha khabir berkenaan dengan apa yang engkau lakukan. Maknanya Allah tahu bukan hanya apa yang kita lakukan Allah nampak, akan tapi apa intention kita, apa motif kita dan niat kita, Allah tahu. Ini namanya khabir. Ini yang pertama. Khabir dikaitkan dengan amal perbuatan, maknanya adalah nak bagi tahu kita bahawa amalan tersebut Allah tengok sekali dengan niat yang kita lakukan. Kadangkala khabir juga di dalam ayat yang lain digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala apabila berbincang tentang rizki, yaitu antara lain dalam surah Al-Isra ayat ke-30. Allah berfirman, inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi'ibadihi
khabiran basira. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Sesungguhnya Tuhanmu, Allah Subhanahu wa taala, Dia yang telah meluaskan rizki dan Dia juga yang menyempitkan rizki. Kalau Allah berkehendak, Allah boleh jadikan seorang budak ni menjadi seorang milioner. Maknanya Allah meluaskan rizki kepada orang tersebut. Wa yaqdir, Allah juga yang menyempitkan rizki. Kalau Allah berkehendak, seorang milioner sendiri boleh jatuh bankrupt. Yang dulu makan di restoran yang mahal-mahal, sekarang untuk cari nasi dengan telur goreng pun dia tak dapat. Kalau Allah berkehendak, Allah yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah meluaskan rizki dan Allah menyempitkan. Lalu Allah mengatakan, innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. Sesungguhnya Dia maha khabir berkenaan dengan hamba-hambanya dan maha melihat. Apa makna dan maksud penggunaan kalimat khabir di sini? Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan antara kekuasaan Allah untuk meluaskan dan menyempitkan rezeki dikaitkan dengan Allah maha khabir berkenaan dengan hamba-hambanya? Kata Imam Ibnu Katsir, itu karena rizki ini Allah berikan mengikut kadar kemampuan hamba-hambanya. Ada tujuan-tujuan tertentu yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Kata Imam Ibnu Katsir, ay khabirun basirun bima yastahiqqul ghina wa man yastahiqqul faqr. Allah maha khabir berkenaan dengan hamba-hambanya. Siapa yang layak mendapatkan kekayaan, Allah bagi kekayaan. Siapa yang layak mendapatkan kefakiran, Allah bagi kefakiran. Sebab Allah tahu berkenaan dengan hamba-hambanya. Allah paham betul. Allah sangat pakar berkenaan dengan hati setiap hamba-hambanya. Sebab di dalam hadis dikatakan, inna min ibadi man la yuslihuhu illa al-faqr. Sebagian hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, dia hanya menjadi baik kalau dia fakir. Jadi Allah tahu, nampak dia ni, kalau saya bagi kekayaan, habis dia. Dia bukan jadi baik, dia malah jadi teruk. Sebab saya tahu dia. Kita cuma tahu muka saja kan, kenal nama. Tapi Allah tahu sifat orang tersebut. Ada sebagian hamba-hamba Allah, kalau dia dibagi kefakiran, dia datang ke surau selalu di saf pertama. Sebab dia tak punya duit. Akan tetapi kalau dia dibagi kekayaan, susah nak nampak dia di surau. Sikit-sikit saya di Paris, susah. Tengah holiday. Besok lagi saya tengah di London, Ustaz. Besok lagi saya tengah ada di Monaco, Ustaz. Weh, hebatlah, susah nak jumpa dia. Bukan tak boleh pergi ke Paris, London dan Monaco, tuan-tuan. Tapi yang berkaitan dengan, asalkan berkaitan dengan ibadah. Ada sebagian hamba-hamba Allah yang kalau dibagi kekayaan, dia malah menjadi baik. Kalau dibagikan, kalau diberikan dia kefakiran, dia menjadi rusak. Ini pun Allah bagi dia. Jadi Allah tahu mana nak letak kekayaan yang dapat memperbaiki hati orang tersebut, dan siapa yang kalau diberikan kefakiran dapat memperbaiki hati orang tersebut. Justru Allah khabir. Allah tahu apabila nak memberikan sesuatu perkara kepada orang tertentu, maknanya adalah ini untuk kebaikan orang tersebut. Jadi ini kaitan antara rizki dan dikaitkan dengan khabir, sebab Allah mengetahui apa yang terdapat di dalam hati manusia. Wa qad yakunul ghina fi haqqi ba'dhin nasi istidrajan. Sebagian kekayaan, kata Imam Ibnu Katsir, Allah jadikan sebagai istidraj. Kalau tadi adalah hamba-hamba yang Allah sayang. Saya tahu, wahai hamba-hamba yang aku sayang. Seolah-olah Allah berkata macam itu, tuan-tuan, pada kita semua. Saya sayang kepada awak ni. Kenapa
Karena saya sayang kepada awak, saya tak bagi kekayaan, sebab saya tahu kekayaan akan merusak awak. Karena saya sayang kepada awak juga, saya bagi awak kefakiran, sebab saya tahu kefakiran akan memperbaiki hati awak. Jadi ini untuk yang Allah sayang. Pada masa yang sama juga ada hamba-hamba tertentu yang Allah bagi kekayaan sebab Allah sayang kepada dia. Tadi Allah bagi kefakiran karena Allah sayang. Ini juga ada Allah bagi kekayaan karena Allah sayang kepadanya. Allah bagi kekayaan ini untuk maintain iman dia. Sebab Allah tahu kalau dia fakir, confirm habis. Dia akan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan lupa melaksanakan ibadah. Justru Allah bagi kekayaan untuk kebaikan diri dia. Ini untuk orang-orang yang Allah sayang. Allah bagi kefakiran dan kekayaan karena memperbaiki atau menjaga keimanan orang tersebut. Pada masa yang sama ada juga orang yang Allah benci, musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah bagi dia kekayaan. Kenapa? Sebab Allah tahu dengan kekayaan ini dia akan menghancurkan dirinya. Disebut sebagai istidraj. Sedapnya dia, Ustaz, dia zalim, dia jahat, tapi harta berlimpah. Maka Allah katakan ini sebenarnya untuk merusak dia. Saya tahu hati dia boleh kerap, boleh rusak apabila diberikan kekayaan. Justru saya bagi kekayaan untuk menghancurkan dia. Dalam ayat Al-Quran yang lain Allah katakan juga, fala wala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridullahu ay yu'adzibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi dan para sahabat, janganlah engkau merasa kagum dengan harta dan anak-anak, keluarga yang saya berikan kepada orang-orang munafik ini. Jadi Allah berbincang tentang orang-orang munafik. Janganlah engkau merasa kagum dengan banyaknya harta, berlimpahnya harta yang aku berikan kepada orang-orang munafik. Sebab ramai di kalangan munafik di zaman Nabi yang kaya. Padahal kita tahu munafik lebih teruk daripada kafir kan. Tapi ramai di kalangan mereka yang kaya, ramai pengikutnya juga. Kata Allah Subhanahu wa taala, jangan engkau merasa kagum dengan harta yang aku berikan kepada mereka. Innama yuridullahu ay yu'adzibahum biha. Sesungguhnya Allah nak menyiksa mereka dengan harta itu. Jadi harta Allah gunakan untuk menyiksa orang-orang tertentu. Sebab harta ini adalah bala. Ada orang yang harta ini menjadi rahmat bagi dia, ada harta yang menjadi bala atau musibah bagi orang tertentu. Justru apabila Allah Subhanahu wa taala nak menghancurkan satu kaum atau menghancurkan seseorang, jatuhkan dia daripada darjat yang tinggi hingga ke darjat yang paling rendah, dengan cara yang paling halus adalah dengan memberikan banyak harta kepada orang tersebut. Ini adalah pada orang-orang yang tertentu. Dan pada orang-orang tertentu juga musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala ada yang dapat menghancurkan dirinya dengan kefakiran. Justru Allah berikan kefakiran kepada sebagian hamba musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah tahu dia kalau saya bagi kefakiran makin hancur. Justru Allah khabir berkenaan dengan keadaan seluruh hamba-hambanya. Ini yang kedua tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang ketiga, kalimat al-khabir juga. Kalimat al-khabir juga berkaitan dengan hisab. Berkaitan dengan apa yang berlaku nanti di akhirat apabila Allah Subhanahu wa taala menghisab setiap hamba-hambanya. Antara lain di dalam surah Al-Adiyat ayat yang ke-11 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna rabbahum bihim yauma idzin la khabir." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat khabir dengan manusia pada hari ini. Maksudnya pada hari hisab ni,
pada hari akhirat nanti ketika Allah Subhanahu wa taala menghisab manusia, Allah sangat khabir berkenaan dengan manusia tersebut. Apa maksudnya? Kenapa sifat al-khabir dikaitkan dengan hisab? Sebab Allah Subhanahu wa taala akan membalas setiap amalan yang dilakukan oleh manusia dalam hisab tersebut mengikut apa yang Allah ketahui, bukan apa yang kita ketahui. Kalau kita sering lupa, ya kan? Kita buat apa semalam, sekarang kita udah lupa dah. Ahsahullahu wa nasuh. Kita lupa berkenaan dengan apa yang pernah kita lakukan, tapi Allah ingat, Allah catat, Allah akan balas. Dan Allah mengetahui sangat, bukan hanya mengetahui sikit-sikit, tapi Allah mengetahui sangat mendalam dan sangat detail. Dan pengetahuan yang sangat mendalam dan detail inilah yang akan menghisab kita dan akan memberikan setiap balasan atas apa yang kita lakukan sekecil-kecilnya. Allah Al-Khabir pada hari ini. Di dunia Allah juga apabila menyebut Tuhanmu sangat khabir dengan manusia pada hari kebangkitan dan hisab nanti, maknanya adalah Allah akan membalas setiap amalan sekecil-kecilnya. Sebagaimana Allah tahu perkara tersebut sangat halus dan juga diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka perkara yang sangat halus dan mendalam ini juga akan mendapatkan balasannya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ibnu Qayyim, qayyada subhanahu kaunahu khabiran bihim dzalikal yaum wa huwa khabirun bihim fi kulli waqt izanan bil jazaa. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa Allah khabir pada hari kebangkitan nanti, padahal Allah khabir pada setiap masa dan waktu, termasuk pada hari ini, untuk menunjukkan jaza, balasan yang Allah nak berikan kepada manusia. Wa innahu yujazihim fi dzalikal yaum bima ya'lamuhu minhum. Allah Subhanahu wa taala akan membalas manusia, memberikan balasan atas apa yang kita lakukan mengikut pengetahuan Allah Subhanahu wa taala. Pengetahuan yang sangat halus nih yang akan memberikan balasan daripada setiap amalan yang kita lakukan. Kita pernah bincang dalam kelas kita hari Ahad petang kan tuan, berkenaan dengan hisab yang akan Allah lakukan nanti, yaitu Allah menghisab bukan hanya apa yang kita ucapkan dan kita amalkan, tapi juga Allah menghisab setiap lirikan kita, setiap senyuman kita. Sebab sebagian senyuman boleh menyakitkan hati kan. Ada senyuman sinis, senyum sikit, sakit hati aku lah. Dia senyum waktu aku mendapat musibah. Maknanya ingat senyuman tersebut tak ada makna. Ada makna. Justru Allah akan hisab kita nanti di akhirat. Kenapa you senyum? Kenapa? Sikit aja ya Allah, cuma sikit aja. Cuma bibir saya sebelah kanan saja sikit tersenyum. Taklah, bibir yang kiri tak senyum. Tak, tetap itu juga akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Lirikan kita juga, sebagian lirikan memang tak bermakna, tapi banyak lirikan yang lain sangat penuh dengan makna. Ada orang yang sakit hati karena lirikan. Justru Allah akan hisab perkara yang sekecil macam ini. Allah akan tanya juga, apa maksud awak melirik pada satu? Apakah lirikan itu bermakna hinaan? Ataukah lirikan itu bermakna cemoohan? Atau lirikan itu bermakna kita nak menyakiti hati orang lain? Semuanya ada dalam hisab Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah khabir. Allah bukan cuma tahu, tapi juga perkara-perkara yang besar, tapi juga sangat detail dan sangat halus, juga mendapat perhatian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berkenaan dengan khabir, yaitu secara ringkasnya kalau kita boleh ulang kembali, khabir adalah Allah Subhanahu wa taala mengetahui bukan hanya perkara-perkara yang zahir saja, tapi mengetahui yang apa yang ada di sebalik perkara tersebut, perkara apa yang ada di dalam perkara tersebut. Lalu kita sebagai seorang hamba, sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala,
yang diberikan iman dan ilmu berkenaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa action plan kita? Apa tindakan kita? Apa yang sepatutnya kita boleh ambil dan kita boleh tiru, tauladani daripada sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Khabir ini. Kata Imam Al-Ghazali, hazzul 'abdi min hadza an yakuna khabiran bima yajri fi 'alamihi. Seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang nak mengamalkan sifat khabir ini, maka sepaling kurang pun dia mesti khabir berkenaan dengan alam dia sendiri. Jadi kita bukan dituntut untuk khabir berkenaan dengan orang lain. Kita pandai analyze dia, kita pandai dia kalau cakap maknani, maknanya sini. Saya kalau tanya awak berkenaan, kalau awak tanya saya berkenaan dengan si fulan, saya tahu semua. Yang baik dan yang buruk, semua sifat-sifat dia saya tahu. Tak, itu tak dituntut bagi kita. Yang dituntut untuk kita laksanakan dan kita lakukan adalah, kata Imam Ghazali, kita mesti khabir berkenaan dengan diri kita sendiri, alam kita sendiri. Kita mesti tahu berkenaan dengan alam kita. Apa yang dimaksud dengan alam kita? Wa alamuhu qalbuhu wa badanuh. Alam seorang manusia adalah hati dan tubuhnya. Justru wal khafaya allati yattasiful qalbu biha. Kita mesti khabir berkenaan dengan perkara-perkara yang tersembunyi di dalam diri kita. Minal ghash wal khiyanah, seperti khianat, seperti sifat-sifat buruk dan sifat-sifat perusak di dalam hati kita. Kita mesti tahu berkenaan dengan perkara ini. Justru kata Imam Ghazali dalam kitab Ihya, antara fardu ain untuk kita ketahui adalah sifat-sifat baik mahmudah dan sifat-sifat mazmumah, kita wajib ketahui. Kita bukan fardu ain, bukan setakat kita tahu apa tuan-tuan, tahu salat, puasa, zakat dan haji, akan tapi termasuk fardu ain juga adalah kita mesti tahu perkara-perkara yang berkenaan dengan sifat-sifat mahmudah seperti ikhlas, seperti taubah, seperti muraqabah, dan juga sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tercela yang dapat merusak amalan kita, seperti riya, ujub, dan apalagi syirik dan lain sebagainya. Kita mesti tahu perkara ini, sebab perkara ini sangat-sangat tersembunyi. Kita ingat, saya sudah salat, selesai tugasan saya. Kita sudah melaksanakan puasa, selesai tugasan kita. Dan kita kemudian meninggal dunia, nanti nak dibangkitkan, saya cuma tahu nak masuk surga saja, dah set. Kita tak tahu, kadang salat kita tidak bernilai apabila salat tersebut didasari motif yang tidak ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Kita pun tak tahu bahwa zakat dan haji kita kadang tak berpahala sama sekali, tidak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala apabila dia didasari oleh riya, didasari oleh ujub dan perusak-perusak amalan yang lain. Justru kata Imam Ghazali, kalau kita nak mengamalkan sifat khabir Allah Subhanahu wa taala, maka kita bukan cuma beramal, sebab amal adalah amalan zahir, ibadah-ibadah yang kita lakukan adalah amalan zahir, tapi juga kita mesti jaga amalan ibadah zahir tersebut dengan ibadah-ibadah batin kita. Pastikan ibadah tersebut tidak dilakukan, dirusak oleh perkara-perkara yang dapat merusak ibadah tersebut. Justru tuan-tuan, digalakkan kita untuk selalu muhasabah diri kita. Saya sebenarnya nak melakukan perkara ini, apa motif saya? Kata Imam, ramai para ulama kita, mereka mengatakan, saya setiap kali nak melakukan sesuatu selalu tanya niat saya. Apa sebenarnya niat saya? Nak keluar daripada rumah, apa niat saya sebenarnya? Kita hadirkan niat. Kalau niat kita ini baik, saya keluar.
Kalau niat ini bukan mengandungi pahala, maka saya tak keluar. Dalam segala sesuatu kita mesti hadirkan niat. Kita mesti sedar apa yang sebenarnya kita tengah lakukan nih. Jadi bukan setakat apa yang kita lakukan, tapi motif di sebalik perbuatan tersebut mesti kita jaga. Ini adalah paling kurang yang boleh dilakukan oleh seorang mukmin apabila dia mengamalkan sifat khabir Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua yang boleh kita lakukan untuk mengamalkan sifat khabir ini adalah kita juga mesti sedar dan paham berkenaan dengan apa yang berlaku di sebalik peristiwa-peristiwa yang berlaku sekarang ni. Maknanya apabila kita membaca peristiwa-peristiwa yang berlaku, apabila kita membaca akhbar, sama ada di surat kabar ataupun di internet, ataupun kita tengok di TV berkenaan dengan berita-berita yang berlaku di atas muka bumi ini pada hari ini, kita tidak boleh tertipu dengan penampilan zahir berita-berita tersebut. Kita mesti faham apa yang sebenarnya berlaku di sebalik berita-berita tersebut. Dan ini adalah salah satu didikan Allah Subhanahu wa taala kepada para sahabat Nabi dan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala pernah mencela kaum musyrikin yang pengetahuan mereka berkenaan dengan peristiwa-peristiwa sangat-sangat cetek sekali. Dan pengetahuan yang cetek ini lalu mereka ambil tindakan akan menghasilkan tindakan yang salah, tindakan yang tidak teliti, tindakan yang tidak tepat. Justru Allah melarang kita untuk ambil tindakan atau melakukan reaksi berkenaan dengan satu peristiwa sebelum kita pastikan apa sebenarnya di sebalik peristiwa ini. Orang Muslim mesti pandai. Dia tak boleh reaksioner. Dia tidak boleh reaktif dalam melakukan satu tindakan. Dia mesti paham apa sebenarnya yang berlaku di sebalik ini. Kalau saya melakukan tindak balas berkenaan dengan perkara ini dengan maklumat yang tidak sempurna, maka akan menunjukkan kebodohan kita kan, menunjukkan kita tak pandai dalam melakukan memilih, mengambil keputusan dan memilih tindakan. Allah Subhanahu wa taala mencela kebanyakan manusia yang tidak teliti seperti ini. Di mana Allah mencela perkara tersebut? Dalam surah Rum ayat yang ke-6 hingga ke-7. Bahkan kalau kita baca ayat ini berbincang daripada ayat yang pertama hingga ayat yang ke-7, berbincang tentang satu peristiwa besar. Satu peristiwa bukan hanya peristiwa politik lokal, tapi juga berkaitan dengan geopolitik pada hari itu. Bahasa saya tinggi sangat, teman-teman. Yaitu berkaitan dengan geopolitik pada hari itu, betul. Apa yang berlaku? Yaitu peperangan antara dua kekuatan superpower pada hari itu, yaitu Rom dan Parsi. Saya selalu cakap bahwa Rom ini adalah kekuatan politik besar di barat, macam sekarang adalah US. Dan Parsi adalah satu kekuatan politik yang sangat besar di timur. Dulu pernah ada Uni Soviet, ya kan? Dua blok besar, kekuatan yang sangat besar pada hari itu yang berebut kuasa, yang melakukan segala perkara, segala usaha-usaha untuk menyebarkan hegemoni mereka, menyebarkan pengaruh mereka kepada kawasan di seluruh dunia. Rom berusaha menguasai dunia barat, bahkan kalau boleh dia nak kuasai seluruh dunia. Dan Parsi menguasai dunia timur dengan beribu kota di Irak, di Madain. Rom di Rom. Nah, pada satu ketika, tuan-tuan, ini berlaku sebelum baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Pada saat itu Rom berjaya dikalahkan oleh Parsi. Jadi ini sekali lagi berkaitan dengan
peristiwa geopolitik pada hari itu. Kekuatan besar Rom dikalahkan oleh Parsi. Kaum mukminin bersedih atas kekalahan Rom tersebut. Kenapa kaum mukminin sedih? Sebab pada hari itu Rom, walaupun dia bukan orang Islam, akan tetapi mereka represent ahlul kitab. Mereka adalah Kristen. Jadi kaum mukminin selalu mengatakan, baginda Nabi mengatakan bahwa kita kelanjutan daripada nabi-nabi dan rasul sebelum kami, yaitu kami sama dengan Nabi Isa alaihissalam, sama dengan Nabi Musa alaihissalam. Justru apabila Parsi berperang dengan Rom, Parsi adalah penyembah api. Sama mereka dekat dengan ahli Mekah yang menyembah berhala. Dan Rom adalah ahlul kitab, Kristen. Sama mereka dekat dengan kaum mukminin. Apabila mereka berperang, Rom kalah, kaum mukminin bersedih, kaum musyrikin happy. Macam kita lah tuan-tuan kan. Kita tak ada kena-mengena dengan main bola Piala Dunia kan, tapi ini klub bola kesayangan kita lalu bertanding dengan klub bola kesayangan orang lain, lalu berlakulah pertandingan, kita kan sangat bersemangat, saya sokong nih, akhirnya kalah, kita bersedih. Dia menang, dia happy. Itu juga yang berlaku antara kaum musyrikin dengan kaum mukminin pada zaman tersebut. Apabila berlaku peperangan yang sangat besar, ini peristiwa besar, peristiwa sejarah yang sangat besar, sebab berlaku antara dua kekuatan dunia pada hari itu, lalu ternyata Rom kalah, kaum mukminin menjadi sangat sedih, lalu kaum musyrikin happy. Mereka sangat-sangat bergembira. Mereka seolah berkata, tengok, awak katakan awak disokong oleh Tuhan kan? Ternyata Tuhan menyokong kita, bukan sokong awak. Lalu Allah turunkan ayat pertama surah Rum dan selanjutnya, yaitu ghulibatir Rum fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Kata Allah Subhanahu wa taala, Rum dikalahkan fi adnal ard, di satu kawasan tertentu di tanah Arab, di kawasan tertentu, fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Kata Allah, selepas kekalahan ini mereka akan menang kembali. Fi bid'i sinin, dalam beberapa tahun saja. Bid'i sinin adalah tak sampai 10 tahun. Kekuatan besar jatuh, kalau dia sudah jatuh tuan-tuan, biasanya kekuatan besar kalau dia jatuh, dia tak akan bangkit kembali paling kurang 100 tahun. Kalau macam kita sekarang, Turki kan, jatuh kekhalifahan Turki, sampai sekarang kita tak nampak lagi kekhalifahan akan naik kembali. Atau Bani Abbasiyah dulu pernah naik, pada satu ketika hancur, sampai sekarang kita tak nampak lagi. Sebab kekuatan besar kalau sudah jatuh, dia tak akan bangkit dengan mudah. Tapi Allah Subhanahu wa taala katakan, memang Rom kalah sekarang, tapi mereka selepas kekalahan ini akan menang kembali fi bid'i sinin, dalam beberapa tahun saja, tak sampai 10 tahun. Apabila mendengar ayat ini, kaum musyrikin berkata, ala mustahil, tak mungkin. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar, betul ini firman Allah Subhanahu wa taala, mesti betul. Lalu orang musyrikin katakan, awak percaya sangat ke? Percaya. Apa kata kalau kita bertaruh? Ada pertaruhan. Ini masih pertaruhan ketika masih halal lagi tuan-tuan. Jangan lepas ini jadi dalil kita pula. Saya nak bertaruh lah, ini kuda mana yang menang, atau kereta mana yang menang. Ini waktu perkara tersebut belum diharamkan. Lalu kata Sayyidina Abu Bakar, ya, saya berani bertaruh. Apa kata bertaruh? Diletakkan berapa amount tertentu yang telah ditetapkan antara Sayyidina Abu Bakar dengan tokoh kaum musyrikin. Letaklah barang itu. Kalau saya menang, kalau betul Rom menang kembali dalam beberapa tahun ini barang menjadi milik saya. Kalau tak, maka ini barang akan jadi milik awak. Kepada orang musyrikin itu, dua-dua letak barang tersebut. Dan dalam berapa tahun kemudian, betul ini yang berlaku rematch antara
Rom dengan Parsi, mereka bertempur kembali, berperang kembali, dan pada saat tersebut Parsi boleh dikalahkan. Inilah yang kemudian Allah katakan, walakinna aksaran nasi la ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Mereka nih, orang-orang musyrik nih, yang berani bertaruh untuk mendustakan ayat Allah Subhanahu wa taala, mereka hanya mengetahui perkara yang zahir daripada dunia. Mereka hanya tahu perkara-perkara yang nampak secara zahir saja. Secara zahirnya sekarang Rom kalah, itu kan zahirnya. Dan untuk bangkit kembali, mereka akan sukar untuk bangkit sebab mereka mengamalkan cara pemikiran yang tidak mendalam. Analisis mereka tidak mendalam. Justru Allah katakan ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Mereka hanya tahu perkara-perkara yang zahir saja. Mereka tak tahu perkara-perkara yang di sebalik zahir tersebut. Justru ayat ini, kata ulama tafsir antara lain Imam Ibn Ashur, ini menunjukkan adalah satu celaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kaum musyrikin pertama, dan kepada jenderal-jenderal di kalangan bangsa Parsi yang meragukan bahwa mereka akan boleh bangkit kembali. Ini adalah celaan, kata Ibn Ashur, kepada orang yang punya pemikiran yang sangat cetek, yang menafsirkan peristiwa dengan penafsiran yang sangat cetek seperti itu. Justru pada masa yang sama, ayat ini juga menggalakkan kita sebagai kaum mukminin untuk memiliki pemikiran yang dalam. Kita mesti pandai dalam menafsirkan, interpret satu peristiwa bukan hanya secara zahirnya saja, tapi apa yang berlaku di sebalik peristiwa tersebut. Justru Allah mengatakan ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Mereka hanya tahu yang zahir daripada perkara dunia ini. Wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Padahal mereka sangat lalai berkenaan dengan perkara di sebalik perkara zahir tersebut. Mereka tak tahu ada perkara-perkara di sebalik perkara ini. Dan yang paling jauh daripada sebalik perkara ini adalah ada Allah Subhanahu wa taala yang menentukan setiap takdir. Jadi ayat ini juga tuan-tuan menjadi satu analisis kita, satu bahan kita, rujukan kita untuk analisis media. Dan kita mengetahui bahwa setiap segala sesuatu di atas muka bumi ini, di atas peristiwa yang berlaku di atas dunia ini, semuanya ada tangan-tangan halus di sebaliknya. Ada mastermind di sebalik perkara tersebut. Kita sebagai muslim kena paham apa yang sebenarnya dikehendaki oleh mastermind ini. Tangan-tangan nih, kita tak boleh respon kepada perkara tersebut hanya berasaskan kepada apa yang berlaku. Tapi kita kena faham apa yang sebenarnya berlaku di sebalik peristiwa yang berlaku. Sebab sebagai kaum muslimin, kita diajarkan untuk faham perkara gaib, yaitu selepas dunia ada akhirat. Dan kita pun diajarkan ada Allah Subhanahu wa taala yang menetapkan segala sesuatu, mentakdirkan segala sesuatu. Ini yang paling tinggi lah. Allah Subhanahu wa taala mengatur segalanya. Allah adalah mastermind yang paling tinggi. Allah yang atur perkara tersebut. Tapi selepas tu, di bawah tu, ada juga orang-orang tertentu yang coba menentukan apa yang berlaku di atas muka bumi ini. Kalau mereka berkehendak, besok boleh jadi revolusi di satu negeri. Kalau mereka boleh berkehendak, kita boleh nampak peperangan di satu tempat tertentu. Kalau mereka boleh berkehendak, dia boleh membuat orang tersebut kaya, boleh juga membuat orang tertentu miskin. Ini bukan Allah Subhanahu wa taala, tapi ada orang tertentu yang punya kekuasaan seperti ini. Mereka yang menggunakan apa yang mereka miliki untuk merubah peta dunia pada hari ini. Kalau boleh, Timur Tengah dipecah menjadi beberapa negeri. Kalau boleh, negara umat Islam tak boleh bersatu dalam satu negeri tertentu, tapi terpecah-pecah dalam bentuk mazhab-mazhab tertentu, aliran-aliran tertentu. Justru kita sebagai kaum muslimin kena pandai, tidak boleh ikut dalam aliran-aliran seperti ini.
tidak boleh ikut dalam perpecahan yang mereka telah siapkan dan telah aturkan untuk kita amalkan. Justru ada seorang analisis politik di Timur Tengah, mereka mengatakan apa yang berlaku pada hari ini telah di-plan sejak beberapa tahun yang lepas. Apa yang berlaku di umat Islam pada hari ini, mereka sudah plan ini beberapa tahun yang lepas, berlaku sekarang nih. Dan salah satu plan yang dibuat oleh musuh-musuh Islam adalah mereka sangat memiliki kepentingan agar umat Islam berpecah belah. Sama ada berpecah belah karena mazhab, sama ada berpecah belah karena aliran, apatah lagi berpecah belah karena politik. Justru kita sebagai muslim jangan sangat mudah dan bodoh sekali ikut-ikutan perkara tersebut. Kita mesti tahu kenapa lah aku nak bincang perkara ini. Ini hanya menguntungkan musuh-musuh Islam yang coba untuk memecah belah perkara ini. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Rum tadi mengingatkan kita agar tidak tertipu dengan zahir dunia, zahir apa yang berlaku di atas muka bumi ini. Dan kita mesti tahu sebenarnya apa yang dikehendaki dan apa yang ada di sebalik perkara-perkara tersebut. Dan kita mesti yakin juga, kalaupun mereka sangat hebat untuk membuat perkara-perkara ini, ada Allah Subhanahu wa taala yang jauh lebih hebat, yang boleh menentukan apa yang mesti berlaku, semua di tangan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat Al-Qur'an dikatakan wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka buat plan, Allah juga buat plan. Mereka boleh menentukan apa yang akan berlaku sekarang nih. Mereka planning untuk membuat perubahan peta dunia, perubahan kekuatan di atas muka bumi, tapi Allah Subhanahu wa taala yang memiliki kekuasaan paling mutlak, kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Al-Alusi, kullu ma yu'lamu bi awailir ru'yah fa huwa zahir wa ma yu'lamu bi dalilil aql fa huwa batin. Perbezaan antara zahir dengan batin berkenaan dengan apa yang berlaku sekarang, kata Imam Al-Alusi, apa yang kita boleh nampak dengan mata itulah zahir. Tapi apa yang hanya boleh didapati oleh akal adalah batin. Justru apa yang kita nampak, jangan ambil apa-apa kesimpulan dulu sekarang nih. Kita mesti tahu dulu apa di sebalik perkara ini. Kita mesti khabir. Dan khabir adalah sifat kaum mukminin. Adapun sifat orang kafir adalah mereka tak khabir. Mereka hanya menafsirkan sesuatu mengikut zahir, tak tahu apa yang di sebalik perkara tersebut. Ini zaman Nabi dulu, zaman sekarang umat Islam terbalik. Ya kan tuan-tuan? Dulu zaman Nabi macam tadi, kaum musyrikin Allah celah mereka. Awak tak tahulah berkenaan dengan perkara di sebalik perkara ni. Awak cuma nampak Rom kalah, lalu awak boleh bertaruh, katakan Rom tak akan bangkit lagi. Awak tak tahu sebenarnya apa di sebalik perkara tersebut. Bagaimana kekuatan mereka, bagaimana persatuan mereka, bagaimana analisis demografi mereka dan politik mereka dan lain sebagainya. Allah celah kaum musyrikin karena tidak teliti. Tapi sekarang yang tak teliti adalah kaum muslimin. Kaum muslimin adalah kaum yang paling reaksioner. Maksudnya dia paling reaksinya lebih cepat. Berkenaan dengan perkara tersebut, pikirnya paling lambat. Kalau ada sesuatu fenomena, terus komen. Terus ambil tindak balas. Terus ambil keputusan dengan tergesa-gesa. Padahal kata Allah Subhanahu wa taala, jangan tertipu dengan zahir. Jangan terus kita ikut dengan mainstream media misalkan berkenaan dengan perkara tertentu. Akan tapi kena fikir secara mendalam bahwa perkara ini ada sesuatu di sebaliknya. Sebagai muslim kita mesti tahu apa yang berlaku di atas di sebalik perkara tersebut. Saya berkata bincang gelar ini politik tinggi. Tapi ini yang berlaku teman-teman. Ini yang berlaku. Media tak boleh kita percaya 100%, dan kita mesti tahu apa yang sebenarnya berlaku di sebalik perkara tersebut. Dan apa yang berlaku sekarang pada umat Islam adalah apabila kita tak punya kepakaran
dalam menganalisis apa yang berlaku di sebalik apa yang tengah berlaku. Peristiwa adalah sesuatu tak akan dia lahir begitu saja, kan, tapi mesti ada sebab-sebab di sebalik perkara tersebut. Tuan-tuan dan puan sekalian, itulah sebagian daripada pengajaran dan makna yang kita boleh ambil daripada sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Khabir. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kebijaksanaan dalam melihat perkara. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kepakaran dalam melihat sesuatu yang ada di sebalik peristiwa, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita umat Islam yang maju, umat Islam yang pandai, umat Islam yang pakar dalam segala aspek dan segala bidang. Ala hadini yang ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah.